Alhamdulillah. Seterusnya saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak Masjid Bandar Puchong, Masjid Bukit Puchong. Memang berada di atas bukit, Masya Allah. Yang masuk daripada jalan yang besar tu memang nampak. Tapi di situ ada restoran kan, tapi dia ada signboard masjid, Masya Allah. Terima kasih kepada semua pihak yang terlibat, daripada nazir, pengerusi, timbalan pengerusi, bendahari, setiausaha semualah. AJK muslimin dan muslimat yang bertukar lumus untuk mengadakan majlis ilmu pada malam ini. Seterusnya kepada datuk-datuk, datin-datin, datuk-datuk, nenek-nenek, ibu-ibu, ayah-ayah, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Masya Allah. Seterusnya saya juga ingin mengalu-alukan juga ya, yang saya sangat taat, yang sangat muliakan, yang saya sangat hormati, yang ada turut bersama dengan saya pada malam ini, iaitu suami saya membawa bersama dengan anak-anak 7 orang, semua ada sekali, dan mungkin mereka menunggu di dalam kereta. Wallahualam, nanti solat isyak kita solat berjemaah, dan muslimat jangan bimbang, saya akan tunggu kalau kita rasa ingin berjumpa selepas solat isyak nanti. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tajuk yang diberikan adalah bahagia dalam rumah tangga. Lebih kurang begitulah. Membina bahagia dalam rumah tangga, ataupun mencari bahagia dalam rumah tangga. Macam mana muslimin muslimat sekalian, bahagia atau tidak? Muslimat sekalian, bahagia ke tak? Bahagia. Muslimin? Alhamdulillah, nampak terlebih bahagia. Muslimat sekalian, tengok muka suami, tenang ke susah hati? Sejuk ke panas hati? Gelak tu tak tahu kan, dia tengah-tengah, suam-suam je ustazah. Masya Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud di antara tanda-tanda kehebatan Allah Subhanahu wa taala, dijadikan daripada diri kamu sendiri pasangan kamu. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah litaskunu ilaiha. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Pasangan daripada diri kamu sendiri, litaskunu ilaiha, untuk kamu rasa tenang dan tenteram kepadanya. Wa ja'ala bainakum, dan dijadikan di antara kamu mawaddatan, iaitu kasih sayang, wa rahmah, dan juga belas kasihan. Yang pertama yang saya ingin kupas pada malam ini, untuk cari bahagia dalam rumah tangga, iaitu perlu ada sifat sakinah, iaitu sifat tenang. Apabila pasangan melihat kepada pasangan, rasa tenang. Apabila anak melihat ibu ayah, rasa tenang. Apabila ibu ayah melihat anak, rasa tenang. Rasa tenang ini boleh jadi datang daripada hati yang bersih. Walaupun anak itu ada menimbulkan masalah ataupun ujian, ibu ini, ayah ini tetap tenang. Ataupun kadang-kadang tenang itu boleh datang daripada pihak yang kedua. Suami melihat isteri yang solehah lalu tenang, isteri melihat suami yang soleh lalu tenang. Jadi sifat tenang ini datangnya daripada mana? Daripada luar ataupun daripada dalam. Ada orang, ustazah alhamdulillah saya bahagia, saya ada semuanya. Suami baik, isteri baik, anak, harta semua cukup. Itu adalah unsur luaran yang bersifat sementara. Bila-bila masa Allah boleh uji daripada luar. Tetapi apabila tenang itu datang daripada dalam, apabila yang luar diuji, maka ia tetap tenang, dia tetap bahagia. Allahu Akbar. Dan bila kita sebut pasal tenang, sakinah, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Hanya sahaja dengan kamu mengingati Allah, jiwa kamu akan tenang. Tidak ada cara lain untuk dapat tenang, untuk dapat bahagia dalam hidup ataupun dalam keluarga, iaitu sebuah rumah tangga yang sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang membesarkan hak Allah dalam rumah tangga, yang melaksanakan perintah Allah dalam rumah tangga, yang meninggalkan larangan Allah dalam rumah tangga. Rumah tangga ini Allah akan turunkan sakinah. Walaupun ujian datang tanpa henti, tetapi yang menjaga rumah tangga ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bila rumah tangga yang didirikan oleh pasangan suami isteri tidak mendahulukan hak Allah, walaupun mereka sedaya upaya membina bahagia dalam bentuk harta, dalam bentuk makan yang sedap, dalam bentuk sama-sama pergi melancong sana melancong sini, mereka rasa dengan cara itu mereka boleh bentuk bahagia. Tetapi bahagia mereka bentuk bertuhankan nafsu semata-mata. Sekiranya mereka tidak membesarkan hak Allah dalam rumah tangga. Allahu Akbar. Hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, "Ihfazillaha yahfazka." Kamu jaga Allah, yakni jaga hak Allah, Allah akan menjagamu. Allah akan menjaga keluargamu, Allah akan menjaga anak-anakmu, Allah akan menjaga isterimu, Allah akan menjaga suamimu. Ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka. Jagalah Allah, kamu akan dapati Allah akan berada di hadapanmu. Wa iza sa'alta fas'alillah. Apabila kamu perlukan sesuatu, minta dengan Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah. Apabila kamu perlukan pertolongan, minta tolong dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini kelebihan orang yang jaga hak Allah dalam rumah tangga. Bila dia perlukan sesuatu, minta saja dengan Allah, Allah akan berikan. Apabila dia perlukan pertolongan, Allah benar-benar berada di hadapan mereka. Allahu Akbar. Jadi bagaimana, apakah ciri-ciri sebuah keluarga yang membesarkan hak Allah di dalam rumah tangganya? Okey, saya mohon maaf. Bukan mohon maaf apa ya. Memang bila kuliah maghrib, bila ada muslimin sekali, saya memang agak segan dan saya akan menghadap muslimat sajalah. Jadi saya mohon maaf, saya nak menghadap belah muslimin. Yang kedua, memang saya akan jadi formal tu terlebih sikit lah. Lepas tu semangat tu macam luar biasa sikit lah. Bukan apa, maksudnya bukanlah semangat macam mana ya. Maksudnya saya meninggikan volume ketegasan tu lah. Jadi mungkin ada rasa macam stres je ceramah ustazah ni. Jadi bila bersama dengan muslimat saja, program tertutup, lainlah caranya. Jadi insya-Allah. Pertama saya nak sebut, ini perlu diberi perhatian oleh kita semua tentang sakinah yang disebut di dalam Al-Quran tadi tu. Ia melibatkan apa? Sakinah ini akan datang apabila seorang suami bukan wajah dia manis. Senyum je, isteri senyum memanjang. Itu bukan pengertian sakinah yang hakiki. Memang boleh senyum, boleh sebagainya, itu adalah zahir. Tetapi sakinah yang hakiki datang daripada hati, iaitu hati yang mana menjalankan amanah Allah dalam rumah tangga. Seorang suami dia jalankan amanah Allah sebagai suami, akan mendatangkan sakinah kepada isteri. Seorang isteri jalankan amanah dalam rumah tangga, akan datangkan sakinah kepada suami dan anak-anak. Ia melibatkan sifat amanah. Jadi saya nak kupas sikit tentang sifat amanah, yang mana Rasulullah SAW ketika remaja lagi diberi gelaran apa ibu-ibu sekalian? Nabi Muhammad diberi gelaran apa? Al-Amin, iaitu yang amanah. Amanah ni asal perkataan amanah, iaitu aman, tenang. Orang yang amanah akan mendatangkan ketenangan kepada orang lain. Contoh, ada seorang bos, dia bagi satu tugas kepada pekerja bawahan. Yang si A seorang yang amanah. Bila bos bagi tugas, A buat tugas sekian-sekian, bos rasa tenang, tak perlu risau. Dia yakin si A akan buat kerja dengan perfect. Dia tak perlu tanya, dia tak perlu risau, dia boleh tidur lena. Tetapi si B pula terkena dengan orang yang kurang amanah. Jadi bos ni bila bagi tugas kepada si B, bos akan bimbang. Kena tanya selalu, dah buat belum kerja? Progress macam mana? Boleh siap tak tepat masa? Masya Allah. Seorang isteri yang amanah, bila suami nak tinggal sehari dua, seminggu kerana tugas, tak perlu rasa risau, tak bimbang. Sebab dia tahu isterinya seorang yang amanah, akan jaga keluarga dengan baik, akan pastikan anak cukup makan, akan pastikan anak solat, akan tengok anak tutup aurat atau tidak. Jadi suami ni walaupun tinggalkan isteri dengan anak-anak di rumah, dia tahu isteri ni amanah, suami tenang-tenang sahaja. Seorang suami yang amanah keluar daripada rumah, isteri tahu suami seorang yang amanah keluar memang cari kerja, bukan cari pasal. Contohlah ya, memang suami keluar daripada rumah dalam keadaan menjaga dirinya. Jadi isteri tenang-tenang sahaja di rumah, sebab dia ada suami yang amanah.